Burnout, perkataan yang tak asing lagi dalam dunia yang mendambakan kepantasan ni. Dia ialah satu keadaan ataupun state di mana kita sangat letih emosi, fizikal dan juga mental disebabkan stres yang berpanjangan. At some point menjadikan kita ni overwhelmed dan emotionally drained. Selalunya kerja melebihi waktu ni lah sebenarnya yang menyebabkan kita rasa stres dan ataupun rasa burnout. So pada video kali ni saya just nak share my experience macam mana saya menghadapi stres dan juga burnout ni, dan apa yang saya cuba buat lah untuk saya avoid this kind of state lah dalam diri saya ni. Saya sendiri is not a fan of hustle culture. Hustle culture ni is satu jenis culture yang ada dalam kalangan orang Melayu sendiri yang kerja melebihi waktu, and baru-baru ni pun of course keluar dalam berita yang mengatakan Malaysia ni antara one of the overworked city lah dalam dunia ni. Inilah sebenarnya yang menyepunca lah wujudnya perasaan state of burnout dan stress ni dalam kalangan masyarakat Malaysia ni. To share my experience, apa yang berlaku kepada saya baru-baru ni, of course semua kena kerja work from home. Saya dengan adanya anak 3 orang yang kecil-kecil semua, yang gap 2 tahun. So bila bekerja dengan anak-anak ni, something yang sebenarnya is not an easy thing lah. Saya rasa siapa yang ada anak kecil mungkin boleh relate lah dengan apa yang saya sampaikan ni. Bekerja work from home dengan anak-anak kecil is not easy thing lah. Kita tak boleh nak buat apa-apa pun sebenarnya. Susah sangat-sangat. Dan benda ni yang sebenarnya berlaku pada saya bila bekerja dengan anak-anak ni, sampai menyebabkan saya tak boleh nak buat kerja. Dan bila kita dah sampai ke waktu malam tu, kita dah rasa dah letih dah. Banyak lagi kerja yang kita tak buat sebabkan waktu siang tu kita just nak tak boleh sangat nak buat kerja disebabkan nak kena main dengan anak. Sebab anak kecil ni, kalau tuan-tuan dan puan tahulah, anak kecil ni dia perlukan attention. So kita kena attend dia, kena layan dia kan. So benda ni sebenarnya yang menyebabkan saya hampir-hampir jadi burnout dan stress lah. So ada few step yang saya cuba lakukan untuk make sure yang saya tak hadapi lah state ni dengan panjangan lah. Lupakan seketika pasal kerja. Do things that you enjoy. This is, I think, step yang paling susah sekali sebenarnya. Sebab usually bila kita ada banyak sangat task yang kita nak buat, benda ni keep coming off dalam otak kita. Pada saya, kalau kita boleh lupakan sementara kerja kita dan kita fokus dengan apa yang kita tengah buat, lupakan benda yang berkaitan dengan kerja, benda ni sebenarnya help untuk kita menenangkan diri kita. Sebab usually bila kita teringat banyak sangat benda tak siap, benda ni lah sebenarnya yang menyebabkan timbulnya perasaan anxiety dalam diri kita, menyebabkan kita rasa letih, dan tidur kita pun tidur yang tak lena. Saya nak remind balik, benda ni yang paling susah sekali. Sebab benda ni, kerja-kerja ni sebenarnya yang melekat dalam kita punya kepala kan. So what we can do, try as we can untuk kita lupakan sekejap kerja ni waktu malam. Be present at any moment. Be present ni maksudnya kita sentiasa berada dalam situasi, ataupun kalau kita tengah sembang dengan wife kita kan, masing-masing mungkin tengah nak main phone, tak pegang phone. So bila kita pegang phone tu, kita dah tak fokus nak bersembang. Kita sembang pun sembang gitu je, tak fokus, tak be present. Phone ni antara benda yang menyebabkan manusia pada hari ni dah tak jadi present at the moment. So kalau kita tengok macam Nabi Muhammad SAW, antara manusia yang very present at his moment, sentiasa tahu, and at his state, dia memahami apa yang berlaku sekeliling dia. Apa yang kita boleh try lakukan, try untuk belajar untuk fokus dalam kehidupan kita ni. And this kind of focus lah sebenarnya akan give presence to us, so that kita boleh berada in moment. Kalau kita bersembang, kita bersembang. Kalau kita main dengan anak, kita main dengan anak-anak. Ini pun satu benda yang susah juga lah sebenarnya, be present. Sebab benda ni memerlukan practice. Dia bukan hanya setakat kita nak present dan kita boleh truly present. So it takes time. Contohnya macam meditation ataupun moment selepas solat tu, untuk kita duduk sekejap. That's the moment yang boleh ajar kita untuk kita be present dalam kehidupan kita lah. Self-care, layan apa badan dan roh kita perlukan. Bila kita dah rasa letih sangat, badan kita letih, mental kita letih, otak kita letih, kita sebenarnya kita kena layan diri kita. Kita kena ada self-care, sayang diri kita. Kalau badan kita letih, kita kena sediakan tempat tidur yang elok, ataupun kita kena tidur waktu yang cukup. Kalau kita rasa nak makan best, kita kena makan best. Apa yang poin yang saya sampaikan ialah kita kena layan apa yang diperlukan oleh badan kita untuk stay produktif ataupun stay healthy. I think this is very essential. Kalau badan kita perlukan jogging, perlukan movement, kita kena pergi jogging. Kalau badan kita perlukan makanan yang sihat, kita kena makan makanan yang sihat. Perlukan air, minum air yang banyak. So we need to provide apa yang diperlukan oleh badan kita
bukan hanya setakat badan kita, ruh kita jugalah. Dari segi kita punya bacaan Quran, dari segi surat semua tu. Ini akan saya akan relate for next step. Connect yourself to higher being. Maksudnya kita kena connectkan diri kita dengan Allah SWT lah. Bagi orang Islam, bila mana kita connect diri kita dengan Allah SWT, benda ni yang sebenarnya akan yang menjadikan kita lebih tenang lah. Allah nyatakan dalam Al-Quran, ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Dengan kita mengerti Allah, hati kita jadi tenang. Sebenarnya ayat-ayat Allah dengan Al-Quran, dengan tanda Allah, dengan adanya siang dan malam, ini sebenarnya yang menjadikan kita tenang. So we need as a human, kita bukan hanya setakat badan kita ada roh kita. Kita kena take care of this. Dengan kita connectkan diri kita dengan Allah Ta'ala, dengan dekatkan diri kepada Allah, ini sebenarnya yang akan membantu kita mengelakkanlah perasaan burnout dan stress. I think that's the most important one lah. Connect yourself to higher being. Kalau you guys rasa sangat burnout dan stress dengan situasi yang ada pada hari ini, reach out to others. Reach out pada orang yang terdekat, dengan orang yang kita selesa, dengan kawan-kawan kita, dengan partners kita, dengan spouse kita. So dengan parent kita ke, please connect. Please connect dan bagi tahu dia apa yang berlaku pada kita. Sebab we are human, kita ni lemah. Kita perlukan someone to help us. Kalau kita simpan diri kita seorang-seorang, kita tak bagi tahu siapa, dan benda ni lah sebenarnya yang bahaya lah. So I think that's all video kali ni. Kita jumpa pada video depan. So please like dan subscribe pada channel ni kalau you guys berminat tentang video-video macam ni. Kita jumpa pada video depan. Bye bye.